Hello korang, kembali lagi ke channel Snow Prince. Dalam video kali ni kita akan lukis siapa ni? Anya Forger dari Spy X Family. Satu karakter yang sangat ikonik dan popular. Saya dapat banyak request untuk lukis Anya Forger ni dan hari ni kita akan lukis dia. Tapi sebelum tu, sekiranya anda masih belum subscribe kepada channel Snow Prince, dipersilakan untuk anda menekan butang like dan juga subscribe supaya anda tak terlepas dengan mana-mana video dari channel ini. Now without further ado, let's get right into it. Let's go! Haha, korang, hari ni kita akan lukis Anya Forger. So first, apa kita kena buat? Kita akan buat dua garisan macam ni. Untuk apa? Untuk kita bentukkan muka dia. Now kita dah ada garisan melintang macam ni, kita akan buat 4 titik. Titik ketiga kat sini, titik keempat kat sini. Okey, apa kita kena buat ni? Kita nak buat bulatan, okey? So kita gunakan keempat-empat titik ni untuk kita buat bulatan. Nak bagi dia nampak tak adalah sengit sangat. Tapi korang tak perlulah buat bulatan yang betul-betul bulatan kan. Sengit-sengit sikit tu tak apalah, tapi yang penting korang ikut titik yang korang telah buat. Okey? Kita buat anak panah kat sini supaya kita menghalakan badan dia, kepala dia, semua yang kita lukis ni semua menghala ke sebelah anak panah tu. Kita buat badan dia. Okey, macam ni. Okey, badan dia macam ni. Yang ni saya tak suka. So saya padamkan, saya buat balik. Saya nak dia nampak lebih dramatik, okey. So saya create camera angle yang lebih menarik. Kita padamkan garisan reference yang tegak ni. Okey, kita padamkan dia. Kita buat garisan baru. Garisan ni menghala ke arah anak panah. So dia lebih menarik, lebih dynamic, okey. Now kita lukis mata. Mata Anya. Mata Anya kan bulat. So kita lukis mata yang bulat macam ni. Okey, buat elok-elok macam ni biar nampak comel macam ni, okey. Now kita lukis anak mata dalam mata Anya. Okey, lukis elok-elok kat dalam ni. Sebelah ni pun sama, lukis saiz yang sama saja, tapi dia memandang ke arah yang berlawanan dengan anak panah tu. Sebab dia pandang ke sebelah sini, sebelah yang bertentangan. Kenapa? Jangan tanya saya, dia nampak lebih cantik macam tu, okey. Next, kita lukis mulut Anya bagi dia nampak ceria dan happy je. Gigi dan lidah kat dalam ni jangan lupa guys. Sangat penting detail ni supaya nampak lebih cantik. Jom kita lukis rambut, antara bahagian yang paling susah, tapi kita buat senang-senang je. Tak payah buat complicated sangat, kita buat simple-simple je. Rambut ikat macam roti. Kita letak gravity dia menghala ke sini. So setiap jala rambut dia akan menghala ke arah gravity, okey? Nanti saya tunjuk apa maksud saya. So menghala ke bawah ni gravity, okey? Nampak tak? Rambut kat dahi ni pun menghala ke arah gravity. Rambut ikat sebelah sini sama juga menghala ke arah gravity. Okey, lukis rambut kat belakang ni.
Lupa pula nak lukis klip rambut kat atas ni. Okey, kita lukis detail kat klip rambut Anya. Now kita lukis ribbon. Kita buat garis macam ni supaya ribbon kita tak adalah sengit sangat. Kita padamkan reference line yang kita dah tak guna ni. Padam. Dah bersih semua, kita boleh tajamkan lukisan. Sambil-sambil tu kita detailkan mata dia bagi nampak cantik. Kita cantikkan ribbon sikit. Tadi nampak terlalu bland, terlalu boring. Kita detailkan bahagian rambut ni bagi nampak lebih banyak jala rambut. Lukisan Anya Forger telah pun siap. Thank you korang sebab tengok video sampai akhir. Nak request karakter apa lagi untuk dilukis, komen je kat bawah. Akhir kata saya, Snow Prince, never stop defending. See ya.